Saya ada masalah. Rasa ramai orang ada masalah dengan bateri handphone. Saya ada solution. Tanpa wire. So, unboxing kita hari ni, kita akan solve satu problem yang ramai orang ada masalah, adalah powerbank berat, besar dan wire yang bersepah. So kita akan unbox bateri yang tak perlu wire. Okay, so saya ada dua bateri sini. Satu 10,000 mAh dan satu lagi adalah 5,000 mAh. Apa yang menarik dengan powerbank ni, dia support the Apple Magsafe. So mari kita buka. So ini adalah powerbank yang 10,000 mAh. Right. So apa yang menarik, 10,000 mAh akan boleh charge iPhone 12 Pro selama 3 kali. Kenapa? Pasal iPhone 12 Pro, bateri yang ada di dalam ada 2,875 mAh. So yang ini adalah 10,000. So apa yang kita perlukan adalah hanya tanpa wire dan tanpa mesh, dan bateri akan charge. So ni adalah satu idea ataupun satu solution untuk banyak masalah yang kita hadapi sekarang ni. So, selamat membeli, selamat cuba dan enjoy gunakannya. Mudah, tak ganggu kamera. Okay, bye.